مرحوم سيد الوالد المربي الحبيب أحمد بن محمد بن سمين أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويفقهنا وإياكم في الدين، وعلى من نوى أسلفنا الصالح، وعلى من نوى شيخنا ومربينا سيد الإمام الحبيب محمد بن سعد بن حبيب، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم بقدر عظمة ذاتك العليا في كل وقت وحين أبدا، عدد ما علمت وزنة ما علمت وملء ما علمت، على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم ودافع البلاء والوباء والمرض والألم، جسمه مطهر معطر منور، واسمه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم، شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى إصباح الظلام، أبي القاسم سيد الكونين وشفيع الثقلين، أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله سيد العرب والعجم، نبي الحرمين محبوب عند رب المشرقين والمغربين. يا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sehat walafiat, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Kita akan langsung sambung pengajian kita insya-Allah pada hadis yang ke-10 dalam bab ar-raja ila Allah. وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يحكي عن ربه تبارك وتعالى قال: أذنب عبد ذنبا فقال اللهم اغفر لي ذنبي، فقال الله تبارك وتعالى: أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنوب ويأخذ بالذنب، ثم عاد فأذنب فقال أي ربي، ataupun فقال أي ربي اغفر لي ذنبي. Lagi tepat lagi, فقال أي bukan أي ربي اغفر لي ذنبي. فقال تبارك وتعالى: أذنب عبدي ذنبا فعلم أنه له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب، ثم عاد فأذنب فقال أي رب اغفر لي ذنبي. فقال تبارك وتعالى: أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب، قد غفرت لعبدي فليفعل ما شاء. متفق عليه. وقوله تعالى فليفعل ما شاء أي ما دام يفعل هكذا يذنب ويتوب أغفر له، فإن التوبة تهدم ما قبلها. وعنه dijelaskan wa'anhu ni siapa? Wa'anhu ni iaitu hadis yang ke-9 pun wa'anhu juga, dan daripadanya siapa? Yaitu juga daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ya. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu.
Beliau memperjelaskan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana di dalam sebuah riwayat fima yahki, dikisahkan, diceritakan an Rabbih, dari Tuhannya, yaitu Allah Subhanahu wa taala, an Rabbih tabaraka wa taala, tabaraka wa taala qal, ya, bersabda. Berarti hadis ini hadis qudsi, ya, hadis qudsi. Diperjelaskan, jikalau seorang hamba itu melakukan suatu dosa, lalu ia berkata, ya Allah, ampunilah dosaku, maka berfirmanlah Allah tabaraka wa ta'ala, hamba-Ku melakukan sesuatu yang berdosa, lalu ia mengerti bahawa ia mempunyai Tuhan yang dapat mengampuni dosa dan dapat pula memberikan hukuman sebab adanya dosa itu. Kemudian apabila hamba itu mengulangi untuk berbuat dosa lagi, lalu ia berkata, ya Tuhanku, ampunilah dosaku, maka Allah tabaraka wa ta'ala berfirman, hamba-Ku melakukan sesuatu yang berdosa lagi, tetapi ia tetap mengetahui bahawa ia mempunyai Tuhan yang dapat mengampuni dosa dan dapat pula memberikan hukuman sebab adanya dosa itu. Seterusnya, apabila hamba itu mengulangi lagi, lalu ia berkata, mengulangi dosanya lagi, ia berkata, ya Tuhanku, ampunilah dosaku, maka Allah tabaraka wa ta'ala berfirman, hamba-Ku berbuat dosa lagi, tetapi ia mengetahui bahawa ia mempunyai Tuhan yang dapat mengampuni dosa dan dapat pula memberikan hukuman sebab adanya dosa itu. Aku telah mengampuni dosa hamba-Ku itu, maka hendaklah ia berbuat sekedar hatinya. Muttafaqun alaih. Maksud dalam hadis ada perkataan fal yaf'al ma sya', ya, firman Allah Taala itu fal yaf'al ma sya', iaitu buatlah apa yang sekedar hatinya, buatlah apa yang dia mahu, ya, selama ia melakukan demikian itu, iaitu melakukan dosa dan segera ia taubat, maka Allah Taala akan mengampunkan, ya, mengampunkan dosa-dosanya. Baik para jemaah sekalian, hadis ini yang ke-10 ini memberitahu kepada kita, diajarkan kepada kita, walaupun banyak dosa kita buat dan kita pun tak tahu dalam satu hari satu malam berapa banyak dosa kita buat para jemaah sekalian, tetapi jangan pernah kita tidak mau dan jangan pernah kita putus asa dan jangan pernah kita malas untuk bertaubat kepada Allah. Sebab Allah Subhanahu wa ta'ala At-Tawwab, Maha Pengampun, Al-Ghafur, ya, Maha At-Tawwab, Maha menerima taubat, Al-Ghafur, Maha Pengampun, Ar-Rahim, Maha Penyayang, Al-Latif, Maha Lembut. Maka di dalam hadis ini diajarkan kepada kita oleh Nabi SAW, jangan kita putus asa, ya, dari harapan Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quran Allah Taala memperjelaskan, ya ayyuhalladzina amanu, jangan putus asa, apa ya, wahai orang-orang yang beriman, la ya ayyuhalladzina amanu la taqnatu min rahmatillah, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikisahkan para jemaah sekalian, salah satu daripada golongan orang-orang yang kafir, yang ia termasuk golongan orang yang terakhir masuk Islam sebelum Nabi wafat, ya, sebelum Nabi wafat. Ada yang memperjelaskan di Madinah, tetapi keterangan yang kuat dijelaskan di Makkah. Sebab itu diperjelaskan sebelum Nabi hijrah ke Madinah. Ada 2 orang, lelaki dengan perempuan. Satu yang perempuan namanya Hindun. Lagi satu laki-laki namanya Wahsy, ya. Dua-dua ni Hindun dengan Wahsy ini, ya, gara-gara mereka lah pakcik yang Rasulullah Sayyidina Hamzah gugur syahid dalam perang Uhud, ya. Sebab Hindun marah, ya, Hindun marah sebab suaminya mati,
pada perang Badar. Ya, Abu Jahal suami dia marah itu, dia mati pada perang Badar, perang yang pertama. Ya, perang yang pertama. Diperjelaskan juga dua pemuda datang jumpa Nabi SAW mempunyai hasrat untuk ikut perang. Nabi tak kasih sebab terlalu muda, tapi mereka nak juga. Jadi mereka nak juga, Nabi pun tanya dengan mereka, apa kepandaian kau? Dijelaskan apa? Nanti ya Rasulullah, bila perang, tunjukkan dengan kami mana yang selalu orang ganggu engkau, tunjukkan. Engkau akan lihat kehebatan kami. Maka bila terjadi perang, Rasulullah tunjuk. Tu kata Rasulullah. Siapa? Abu Jahal. Ya, Abu Jahal. Jadi ini dua orang anak muda. Dalam kisah memperjelaskan mereka adik-beradik, usia mereka tak sampai 20 tahun, belasan tahun. Ada jelaskan 15, 16, 17 begitu. Ya. Jadi mereka ni apa? Mereka lari dengan kencang, akhirnya apa? Mereka loncat dan mereka terkam Abu Jahal. Terkamnya mereka itu ibarat burung helang yang turun yang cekuk mangsa. Bila mereka terkam, Abu Jahal mati. Abu Jahal mati. Jadi Hindul marah. Gara-gara Abu Jahal mati, maka dia upah seorang orang yang berkulit hitam, Wahsy nama dia. Wahsy ni memang pandai lempar lembu. Diupah oleh Hindul untuk bunuh Sayyidina Hamzah. Maka terbunuhlah Sayyidina Hamzah. Dan diperjelaskan juga waktu Sayyidina Hamzah itu sudah masuk lembing itu masuk, ya, ke dadanya, tembus ke belakang, beliau masih perang masih beliau hayun, putus 3 kepala. Putus 3 kepala, masya-Allah. Ya, lepas dia jatuh. Bila dia jatuh, ya, Wahsy pun kasih tahu kepada Hindul, aku nampak aku punya lembing ini tak akan pernah miss lemparan aku. Confirm dia. Maka Hamzah mati. Hindul tak puas hati. Hindul jelaskan apa? Tunjukkan kepada aku mana Hamzah. Ada lagi keterangan memperjelaskan apa? Tunjukkan kepada aku mana bangkai Hamzah. Malah Hindul. Ya. Hamzah ada dalam bangkai. Ya. Hamzah ada dalam bangkai. Dalam cerita Sayyidina Hamzah pernah sepak Abu Jahal. Kenapa para jemaah sekalian? Anak perempuan Nabi Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha bermain-main, namanya anak perempuan. Akhirnya terlanggar gelasnya Abu Jahal. Jadi jatuh. Bila jatuh marah Abu Jahal. Kau tahu siapa aku? Aku pembesar kota Mekah. Aku nama gini. Nangis Sayyidatina Fatimah. Ya, yang namanya anak kecil, kalau ditengking di mana nangis. Tahu-tahu datang dari jauh nampak orang berkuda kencang. Tahu tu Sayyidatina Fatimah orang. Apa? Cucu nampak Datuk datang. Sampai masjid. Mesti happy kan? Ya, bila Datuk nampak cucu terputar tangan, Datuk apa? Mana ada Datuk Asyik bola, mana ada? Datuk turun dari kuda, angkat Sayyidatina Fatimah di timang-timang. Kau tahu dia tengok muka Sayyidatina Fatimah kenapa sedih? Dia jelas semua kena marah. Siapa marah? Siapa marah kau? Siapa berani marah kau? Siapa berani marah cucu aku? Kalau awak ada cucu bagi maksudnya, ya, macam, ya, saya marah cucu awak, macam, datang dari kelas, akan datang minggu depan, ya, saya marah cucu aku, betul tak? Ya, cucu bagi maksudnya, ya, awak ada anak dengan awak ada cucu, anak awak marah cucu awak, siapa yang salah? Cucu kan anak salah? Anak salah, cucu menang, itulah dia. Okey, semua dia, itulah dia. Jadi dia kasih tahu Abu Jahal marah. Abu Jahal, lagi dia. Sayyidina Hamzah, ini asalullah, singa pada pasirnya Allah Taala. Ya. Jadi bila Sayyidina Hamzah jumpa dengan Abu Jahal, ni Sayyidina Hamzah tanya, "Kau marah Fatimah?" Sayyidina Abu Jahal, "Ya." "Aku tanya dengan kau marah Fatimah?" Dia diam. Dia tanya lagi, "Aku tanya lagi, kau marah Fatimah?" Abu Jahal pun bangun. Ya, Abu Jahal bangun tu nak cakap, tapi dia punya cara kaya bangun tu masa dia nak pukul Sayyidina Hamzah. Sekali Sayyidina Hamzah kasih backstroke.
sejarah jelaskan Sayyidina Hamzah tak sepak ini, Sayyidina Hamzah sepak ini. Ini kan backstroke. Kalau main badminton kan. Bila backstroke jatuh Sayyidina Hamzah, ludah keluar gigi. Pegang. Ya. Apa katanya Sayyidina Hamzah? Selagi aku hidup, jangan pernah ada orang berani menyentuh Fatimah. Ya. Jadi bila Wahsy kasih tahu dengan Hindun, Hamzah dah mati, mana tujuan? Jadi dibawa, ni dia. Bila Hindun jumpa Hamzah, Hindun cakap dengan Hamzah, Hamzah, bangunlah. Kata kau kuat, kata kau teror. Ya, kalau bahasa Melayu kita, ingat ham teror ke? Macam tu lah bila bahasa dia. Ya, macam tu lah bahasa Melayu kita macam tu. Kan dia. Ingat tu teror sama kau ke? Itulah bahasa maksudnya. Masih dia marah lagi. Dia minta Wahsy pisau. Dia potong dari Sayyidina Hamzah. Dia keluarkan jantung Sayyidina Hamzah. Dia gigit dia nak makan. Tapi dia tak boleh telan, dia keluar kembali. Ya. Jadi akhir-akhir usia Rasulullah, dan ada juga memperjelaskan sebelum Rasulullah pindah pergi ke Madinah pada sekalian, Wahsy datang. Hindun pun datang jumpa Rasulullah. Ya, Hindun datang jumpa Rasulullah. Rasulullah cuma pusing ini. Rasulullah tak pusing ini tetap. Rasulullah pusing sikit. Rasulullah tanya, siapa? Hindun. Nak apa? Aku nak masuk Islam. Mengucap tak? Dan mengucap Rasulullah dah pergi. Rasulullah tak tengok. Wahsy datang. Ada juga keterangan memperjelaskan ayat tersebut, ya ayyuhallazina amanu la taqnatu min rahmatillah, wahai orang-orang yang beriman janganlah putus asa kepada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dibacakan ayat ini kepada Wahsy. Wahsy sempat jawab kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia jelaskan, ya Muhammad, ma balak, wahai Muhammad, untuk apa kau datang sini? Ana qatil amuk. Ana qatil amuk. Aku ni yang bunuh kat sini. Ana zani, katanya. Aku ni kerja aku zina. Ya, ana muskhir. Aku ni orang yang mabuk, suka minum arak. Mabarak tadi. Apa sebab kau datang? Untuk apa kau datang? Kau masa kau datang jumpa aku. Akhirnya dibacakan, ya ayyuhallazina amanu la taqnatu min rahmatillah. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka hadis ini dijelaskan, lihat, orang ini buat dosa 3 kali berdoa kepada Allah Ta'ala, 3 kali minta ampun kepada Allah Ta'ala, 3 kali diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita jangan putus harapan sama Allah Ta'ala. Walaupun sebesar apa pun dosa kita, sebanyak apa pun dosa kita, sekecil apa pun dosa kita, dan sampailah kita buat satu dosa yang sampai memporak-porandakan orang, sampai mati orang tersebut pun, sampai apa, habis rezeki dia kita kepas cukup pun dan sebagainya, jangan pernah kita putus asa dengan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab Allah tak pernah putus asa sama kita. Allah tak pernah putus asa sama kita, dan Allah suruh kita minta kepada Allah Ta'ala, ud'uni astajib lakum. Minta kepada aku maka akan aku mustajabkan. Di sinilah Allah Subhanahu wa ta'ala ajarkan kepada kita langsung. Jadi bagaimana? Paling sering-seringlah dalam hadis ini, walaupun orang itu buat dosa sampai 3 kali, minta ampun kepada Allah Ta'ala diampunkan. Jadi fahamlah kita dekat sini, sering-seringlah kita minta ampun sama Allah. Jangan pernah lepas daripada istighfar. Jangan pernah lepas taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Habis dari solat, istighfar, minta ampun. Pagi-pagi hari baca sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, sampailah habis. Baca para jemaah sekalian, jangan sampai kita dalam tempoh 1 hari 1 malam tidak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setiap hari yang kita mengetahui Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada dosa, maksum, terpelihara daripada maksiat, tak pernah buat maksiat. Tak ada maksiat Nabi sallallahu alaihi wasallam.
iman Nabi SAW tak pernah turun, makin naik. Iman kita turun naik. Kadang-kadang nak naik lambat sangat, turun dia cepat. Dah turun naik sikit je. Itu dia pada jemaah sekalian. Ini cerita pada jemaah sekalian. Ini kita. Nabi SAW tidak pernah bermaksiat, terpelihara daripada maksiat. Tapi Nabi SAW, hadis riwayat Imam Bukhari, tiap-tiap hari Nabi istighfar 100 kali. Hadis Imam Muslim, riwayat Imam Muslim, hari-hari Nabi istighfar 70 kali. Jadi mana satu betul? Ya, riwayat Imam Bukhari ke riwayat Imam Muslim? Mana satu betul? 100 kali ke 70 kali? Jawapannya bagaimana? Dua-dua riwayat betul. Bukhari betul, Muslim betul. Tapi yang tak betul adalah orang yang tak istighfar. Satu kali pun tak mau. Itu dia buat jemaah sekalian. Ya, satu kali pun tak mau. Sama juga lah seperti macam orang apa? Solat subuh, masalah kunut. Alah, apa tak payah baca kunut, yang ini bilang baca kunut dan sebagainya. Kunut it's not a problem. The problem apa? Tanya. Engkau subuh ke tak? Itu dia jemaah sekalian. Ya. Kalau kita kira-kira sekarang dah Jumadil Tsani. Lepas Jumadil Tsani bulan apa? Bulan Rajab. Habis Syaban, Ramadan. Tinggal lagi berapa hari dah masuk bulan Ramadan para jemaah sekalian. Mudah-mudahan tak kecoh. Awak tarawih berapa rakaat? 20 ke 8. Tak habis kita ni. Malah lah ni. Ya. It's not a problem masalah 20 ke 8. Tanya dia, you berapa rakaat? Oh, saya tak tarawih. Bagus. Duduk tengah-tengah sini. Kita tarawih kan ramai-ramai. Gitu dia para jemaah yang dirahmati Allah ya. Close case sudah lah. Kenapa dia tarawih 8 rakaat? Ya dia nak pergi kerja malam. Naik sini, ambil situ. Ustaz, semalam saya nampak dia 8, hari ini dia buat 20. Macam mana Ustaz? Ya lah, sebab besok dia tak kerja, dia buat 20 besok. Habis apa? Oh, saya mari sini. Tutup dia pintu masjid semua, tutup lampu, tutup kipas. Lalu dia terang, mari sini. Itu dia. Semua sekalian ya. Gitu dia. Tak usah kita kecoh sudah lah. Ya. Terus kita. La ilaha illallah. Mudah-mudahan sama-sama kita doa pada jemaah sekalian ya. Tahun lepas kita hanya dapat solat tarawih ya, dan juga kena register dan sebagainya ya. Sikit saja yang dapat hadir. Dan juga solat tarawih pun tak boleh lama-lama, 1 jam saja. Buka puasa pun tak ada, setakat kasih kurma dengan air saja. Mudah-mudahan tahun ini kita sama-sama doa pada jemaah sekalian. Mudah-mudahan tahun ini boleh buka puasa dekat masjid, boleh iktikaf dekat masjid ya. Rindu kita, suasana kita rindu sekali, masya-Allah ya. Rindu sekali. Tahun pertama kena CP, saya sendiri nangis. Solat tarawih di rumah nangis, malam-malam ganjil nangis. Ya Allah, tak boleh buka mata ibarat nampak ni guru-guru kita yang dulu duduk kat depannya semua. Ya Allah ya. Mudah-mudahan tahun ini yang akan datang, bulan Ramadan daripada bulan Rajab, mudah-mudahan kita boleh sama-sama adakan majlis Isra Mi'raj. Bulan Syaban sama-sama nisfu Syaban. Bulan Ramadan sama-sama kita solat tarawih ya. Sama-sama diadakan hizb Al-Quran, tadarus Al-Quran, mudah-mudahan ya. Dan mudah-mudahan dapat kita solat Id sama-sama, masya-Allah. Dan mudah-mudahan kalau dah dapat buat tu semua, mudah-mudahan tak ada stiker lagi di masjid ni ya. Mudah-mudahan kita boleh rapat-rapat balik pada jemaah sekalian ya. Ustaz sendiri dapat tak sikit je. Ma'an hadis terusnya kepada jemaah sekalian. Yang ke-11, wa'anhu qala, dan juga daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wa jaa biqaumin yudhnibuna wa fayastaghfiruna Allah ta'ala fayaghfiru lahum. Rawahu Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi zat walladhi nafsi biyadihi, demi zat yang jiwaku ada di dalam genggaman kuasanya, walladhi nafsi biyadihi. Berarti apa? Kalau dijelaskan oleh para alim ulama, kalau ada hadis seperti ini nama dia hadis sumpah.
Ya, Rasulullah sumpah pada jemaah sekalian. Sumpahnya Rasulullah ni tak sama macam sumpah kita. Sumpah Rasulullah berarti apa? Ini benda betul-betul perlu diberikan perhatian dan memang Allah Subhanahu wa taala melaksanakannya. Ya, siapa dapat melaksanakannya, alhamdulillah. Sama juga di dalam sebagian ayat-ayat Al-Quran kan Allah Taala sumpah. Contoh, wadduha, demi waktu duha. Kenapa Allah sumpah waktu duha? Apa waktu duha itu jahat ke? Tidak. Dengan kebesarannya waktu duha, barang siapa yang tahu itu waktu duha, barang siapa yang bersujud kepada Allah Taala pada waktu duha, dapat dari ganjarannya. Itu je. Lau lam tudribu la zahaballahu bikum. Andai kata engkau semua tidak ada yang melakukan dosa, niscaya Allah akan melenyapkan engkau semua. Wa jaa biqaumin, lalu datang sebuah kaum, satu kaum, yudribuna fayastaghfiruna Allah Ta'ala. Mereka melakukan dosa, kemudian mereka meminta ampun pada Allah Ta'ala, fayaghfiru lahum, maka Allah Ta'ala pun mengampuni mereka. Berarti apa para jemaah sekalian? Satu boleh kita faham dekat sini adalah apa? Pasti ada orang buat dosa. Pasti ada orang buat dosa. Itu dosa besar kecil pasti. Sedang juga pasti ada orang buat huru-hara. Itu pasti. Ya pasti, mesti ada. Ya. Mesti ada para jemaah sekalian. Ibarat seperti apa? Memang dalam Al-Quran pun dijelaskan, Inna fi khalqis samawati wal laili wa ikhtilafin nahar wa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Imran, kalau tidak silap ayat yang ke-100 berapa gitu ya, ujung-ujung surah Al-Imran. Inna fi khalqis samawati wal ardi, sesungguhnya di dalam ciptaan Allah Ta'ala terhadap langit dan bumi, wa ikhtilafil laili wan nahar, dan ada perbezaan, pergantian antara siang dan malam, la ayat, yang merupakan apa? Tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala li ulil albab, bagi orang yang mempunyai akal. Berarti apa para jemaah sekalian? Kalaulah Allah Ta'ala cipta langit dengan bumi itu ada perbezaannya. Perbezaannya apa para jemaah sekalian? Kita ambil satu sudah para jemaah sekalian. Pernah lihat langit keluar rumput? Tak pernah kan? Mana ada langit keluar rumput? Tak ada. Ya? Langit tak pernah keluar rumput pada jemaah sekalian. Dan di langit tak pernah ada tumbuh-tumbuhan. Yang ada dekat bumi pada jemaah sekalian. Maka itu bezanya. Siang dan malam, ya beza pada jemaah sekalian. Siang terang, malam gelap. Maka kalau sudah ada seperti ini para jemaah sekalian, pasti orang yang berhuru-hara itu pasti ada. Pasti ada orang Islam, orang kafir pasti ada. Orang yang beriman dengan orang yang tidak beriman pasti ada. Pasti ada orang yang berdosa dan orang yang tidak berdosa pasti ada. Maka sebab itu la ayatin li ulil albab, kata Allah Ta'ala. Ya, ia merupakan tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala ya, bagi orang yang berakal. Maka kalau kita mengaku diri kita orang yang berakal, ya, kita ngaku diri kita orang yang berakal, akal kita function, ya, kita tak gila para jemaah sekalian, maka kita perlu jaga diri kita. Kita perlu jaga diri kita, dan bila kita jaga diri kita, kita selalu akan apa? Be a humble person kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau be a humble person kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita selalu akan minta ampun kepada Allah Ta'ala, selalu akan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun dosa kita itu bukan satu orang, walaupun satu kaum yang datang. Ini hadis ini, wajah biyaumin, kata Nabi SAW, datang satu kaum, berarti satu kaum, dia bukan satu orang, entah berapa banyak di dalam kaum itu. Kalau satu kaum itu semua buat dosa, minta ampun, bukan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. The problem sekarang ini orang tak minta ampun. The problem sekarang ini orang tak mau istighfar. Ya, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Apa sahaja tak nak istighfar? Apa sahaja tak nak baca doa? Apa sahaja tak nak baca Allahumma antas salam? Itu Allahumma antas salam itu warid dari Nabi SAW. Berarti apa? Nabi baca doa kepada manusia. Sebab itu banyak macam-macam perkara terjadi.
Cuba kita cek dulu Allahumma anta salam. Apa dia salam? Selamat. Cuba kita, ya Nabi salam. Nabi itu apa? Nabi yang salam pembawa rahmat, pembawa keselamatan. Orang tak nak baca Allahumma anta salam, ya Allah engkau lah yang maha salam. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika ya'udu salam. Daripada engkau salam, kepada engkau salam. Wahayna Rabbana bisalam, dan hidupkan kami wahai Tuhanku dalam keadaan salam. Wa adkhilna jannata darassalam, dan masukkan kami ke dalam syurga darassalam, rumah selamat. Tengok, berarti ada syurga nama salam ada. Itu doa orang masukkan. Tapi banyak orang tak nak baca sebab tu kehidupan kita huru-hara, rezeki sempit, doa tak makbul dan sebagainya, penyakit bermaharajalela. Itu dia. Ya. Padahal apa? Allah dah kasih dah dia punya ubat, tinggal kita je. Ya. Sebab itu boleh albab atau tidak. Ya. Kita ni function ke tidak akan kita ni. Kalau function itu ubatnya sudah. Selesai. Obatnya sudah. Tapi sayang zaman sekarang orang tanya, ya. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 pun masih berani ditanya mana dalil ni. Masya-Allah. Berani tanya dalil lagi, ya Allah. Apa imam tak boleh baca doa lain ke? Asyik tak baca doa yang baca Rabbana atina sudah cukuplah. Ya, masya-Allah. La ilaha illallah. Apa pasal dekat masa tu rasanya lain sikit. Masih lain imam dah baca doa Fatihah tu tidak baca doa. Sini kita nak istighfar lah, baca tu lah, baca ni lah, baca tu lah, baca ni lah. Alah, awak tak belajar tau. Ini diamalkan oleh para alim ulama dahulu kala lagi. Diamalkan oleh para alim ulama dahulu kala dah amalkan dah. Dah lama amalkan dah. Alhamdulillah, dekat negara kita saya rasa satu-satunya masjid dekat Singapura yang baca seperti ini, yang buat Fatihah lagi. Ya, kan tadi bila baca Al-Fatihah, Allah dan sebagainya, lalu baca kepada jemaah sekalian. Pagi subuh, lepas azan subuh, sebelum solat subuh. Ya, kita solat senang cakap solat qabliyah lah, 2 rakaat tu. Baca tu subhanallah bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Itu fadilatnya besar tu, banyak orang tak tahu. Orang bilang tak boleh lah, satu sekali lambat I nak pergi kerja. Tahu tak itu para jemaah sekalian? Sayyidina Abdullah bin Abbas tidur sebelah Nabi. Tahu bila dia pusing ke tempat kanan, Nabi tak ada sudah. Bila Nabi tak ada, sebab dia bangun bukan ada. Dia tengok Nabi sedang solat. Dia pun bangun cepat-cepat bersihkan diri dia. Dia pun apa? Bila pun dia datang duduk sebelah Nabi dah habis solat. Akhirnya Nabi pusing, Nabi tanya dengan dia, maukah engkau aku ajarkan engkau suatu amalan, yang mana amalan tersebut isi dunia, isi akhirat semua selamat. Kalau engkau ada keluarga selamat, ada perniagaan selamat, ada penyakit sembuh, ada kejahatan nak datang tak boleh sampai, dipelihara kehidupan kau dan sebagainya. Ada hutang, selesai hutangnya, ya. Dan apa saja hajat yang kau nak semuanya dimakbulkan. Apa dia? Ja'ali Jibril, kata Nabi. Datang kepada aku Jibril, wa'allamani Jibril, dan Jibril mengajarkan kepada aku. Bacalah subhanallah bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Baca 100 kali. Jibril jelas apa? Inilah dia bacaan malaikat di pagi hari bertasbih kepada Allah Ta'ala. Itu hadis kuat tu pada jemaah sekalian. Kuat tu hadis tu. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Kuat tu hadis tu. Jangan orang Malaysia. Amalan apa? Hari Jumaat, solat subuh. Waladhdallin amin. Imam bunyi Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahumma. Aku tahu mufarakah jadi kau Allah. Ada alamak pula dia. Itu subuh, solat subuh hari Jumaat Nabi SAW tak pernah tinggal itu. Wa hum la yastaghfirun. Sujud kan? Ya, sujud sajadah kan? Nabi tak pernah tinggal itu. Ini ada zaman kalau waladhdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim.
la ilaha illallah. Allahu Akbar. Hari Khamis malam Jumaat salat Isya. Ya. Waladhdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la. Boleh boleh. Rakaat kedua waladhdallin amin. Hal ataka hadithul ghashiya. Allahu Akbar. Itu ada hadis itu pada Jumaat sekalian. Salat Jumaat ini dua surah. Ini dua surah pada Jumaat sekalian. Sampai isma rabbikal a'la dengan hal ataka hadithul ghashiya. Ini dua surah yang tak pernah ditinggalkan. Zaman sekarang ada pula orang salat Jumaat rakaat pertama alam tara kaifa. Ya, rakaat kedua inna a'tayna ya Allah. Ada lagi apa? Qul ya ayyuhal kafirun. Ya Allah. Salat Jumaat rakaat pertama qul ya kafirun. Aduh, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Perlu ingat saya pada Jumaat sekalian. Allah yarham Habib Ahmad bin Muhammad bin Smith. Saya rasa semua orang tahu ya. Allah yarham Habib Ahmad bin Masya Allah. Garang pun dia. Masya Allah. Tapi orang alim besar. Masya Allah. Itu kalau salat Jumaat. Kalau itu imam, rakaat pertama tak baca sabbih, rakaat kedua tak baca hal ataka. Dah habis solat dipanggil tu imam. Sini, duduk sini. Duduk sini. Imam itu keluar dari bilik, naik atas mimbar. Kalau itu tangga dia naik macam dia naik tangga shopping center, dia gitu aja. Itu imam kalau khutbah, ya, kalau khutbah tak ada pakai putih, ada kadang-kadang dia giling kepala. Dia panggil, ya, awak belajar mana? Belajar kitab fikih kan? Kitab fikih apa awak belajar? Belajar dekat mana? Siapa guru awak? Oh, dia kata. Ini sebut, ini dijelaskan oleh dekat dalam kitab fikih, dijelaskan oleh jemaah sekalian. Dijelaskan, Masya Allah. Ya. Orang datang jumpa Habib, ya, Habib sesuai Jumaat. Assalamualaikum Habib, salam. Dia tengok. Minggu depan datang, jangan pakai baju ni. Hari Jumaat pakai putih semua. Memang keterangan dalam fikih itu sunnah. Baik imam bila makmum hari Jumaat pakai putih semua. Putih semua pakai. Nak pakai kadang-kadang tunggu hari raya. Ya, kenapa tunggu hari raya kalau jatuh pada hari Jumaat, awak pergi spend Jumaat nak pakai baju hari raya pakai. Nak pakai samping, nak pakai songkok, nak pakai anjak kahwin. Betul baik. Ya, boleh baik. Tu dia. Ya. Zaman sekarang banyak orang tak buat dah. Hadis yang selanjutnya para jemaah sekalian. Wa an Abi Ayyub Khalid bin Zaid Al-Ansari radhiyallahu anhu. Abu Ayyub Khalid bin Zaid Al-Ansari radhiyallahu anhu. Qala, ia berkata, sami'tu, kami telah mendengar ataupun saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau dalam kitab bawah sami'tu Rasulullah, cancel itu lu itu baris depan tu cancel. Kalau baris atas dia mesti Rasulullah. Itu dari segi grammar bahasa Arab. Yaqul, ia bersabda, laula annakum tudhnibuna la khalaqallahu khalqan yudhnibuna fayastaghfiruna fayaghfiru lahum. Rawahu Muslim. Andai kata engkau semua tidak ada yang melakukan dosa, niscaya Allah akan menciptakan suatu makhluk baru yang melakukan dosa. Lalu mereka memohonkan pengampunan padanya, kemudian Allah mengampuni mereka. Itu riwayat Imam Muslim. Maksudnya apa para jemaah yang dirahmati Allah? Ya, rahmatnya Allah, pengampunannya Allah. Di dalam hadis diperjelaskan, rahmati wasi'at kulla syai'. Rahmatnya aku, kasih sayangnya aku, pengampunannya aku, kelembutannya Allah Ta'ala meluas kepada setiap sesuatu. Maka para jemaah sekalian, untuk beristighfar, minta ampun kepada Allah Ta'ala bukan suatu benda main-main, bukan suatu benda untuk diremeh-remehkan, bukan suatu benda untuk Allah. Tak boleh para jemaah sekalian.
Minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala ini suatu benda yang apa? Bukan berat, tapi suatu benda yang agung, benda yang mulia para jemaah sekalian. Benda yang mulia. Allah Subhanahu wa taala menanti-nantikan hamba-hambanya bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib, kata Allah taala. Jika seandainya seseorang hamba itu menanyakan tentang aku, maksud menanyakan tentang aku apa? Ya, dia berdoa pada Allah Ta'ala, dia bermohon pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dia minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, agar Allah kabulkan, mustajabkan hajat-hajatnya. Fa inni qarib, kata Allah Ta'ala. Sesungguhnya aku dekat. Maksud dekat apa para jemaah sekalian? Dekat apa? Allah dah makbulkan. Allah nak makbulkan, Allah mau apa? Hamba Allah Ta'ala itu minta pada Allah Ta'ala, doa pada Allah Ta'ala. Jangan takut sama Allah, jangan berat mulut kita ini. Minta sama Allah Ta'ala ni jangan berat, dan jangan kita malas untuk berdoa pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan dalam apa urusan sekalipun minta pada Allah Ta'ala. Apatah lagi kalau orang itu bangun tengah malam, walaupun dia solat 2 rakaat saja, kalau dia minta pada Allah Ta'ala, dimakbulkan oleh Allah Ta'ala. Itu minta di tengah malam tu pada jemaah sekalian. Itu bukan benda apa, itu bukan benda main-main tau. Para alim ulama selalu jaga waktu malam. Tadi kita sebut apa, solat subuh, solat Jumaat kan, apa subuh pada hari Jumaat kan. Nah, bila kita bangun daripada sujud tu, dia akan sambung ke surah tatajafa 'anil junubi yad'una. Itu dia. Maksud tu ayat apa pada jemaah? Maksud tu ya, beruntunglah bagi orang yang tinggalkan tempat tidur mereka. Ya, mereka korbankan tempat tidur mereka. Tilam dia, bantal dia, selimut dia, sedapnya tidurnya, ekornya dan sebagainya, dia korbankan. Guna untuk apa? Guna untuk sujud pada Allah Subhanahu Wa Taala. Guna untuk sujud pada Allah Taala. Ada minta sama Allah Taala. Dan jangan pernah jelaskan, aku ni banyak dosa, takkan Allah ampunkan dosaku. Selagi kita tidak termasuk dalam golongan yang dikutuk oleh Allah Taala, yaitu syaitan, ya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Itu syaitan memang akan dapat pengampunan dari Allah Ta'ala. Tak ada. Sebab rajim dikutuk oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sudah selesai. Dikutuk oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Selagi kita tidak masuk dalam golongan rajim, dan mudah-mudahan kita tidak dikutuk oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, selagi Allah akan dengarkan permohonan kita. Dan kenapa umat Nabi Muhammad SAW Allah sebut dalam Al-Quran, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kuntum, kamu semua, khaira ummatin, umat yang paling baik, ukhrijat linnas, dikeluarkan dari sebahagian manusia. Umat Nabi SAW ini, dia adalah umat spesial. Dia terkeluar daripada umat-umat yang lain. Maksud terkeluar daripada umat yang lain, dia tak dapat seperti speciality yang ada pada umat Nabi SAW. Umat-umat yang lain, kalau buat dosa, dibinasakan oleh Allah Ta'ala. Contoh, umat Nabi Nuh mati. Bukan umat Nabi Nuh mati, anak Nabi Nuh mati. Anak Nabi Nuh, nama dia Kanaan, mati. Mati apa? Mati kafir. Sebab dia tak mau beriman kepada Nabi Nuh. Dia kena Nuh ni bapa aku, dia cerita rasa saya. Sama juga seperti orang-orang kafir di zaman Nabi SAW. Abu Jahal, Abu Lahab pakcik Nabi. Tapi dia tak kenal pakcik dengan Nabi. Dia kenal apa? Ini anak saudara aku. Ya. Dan orang-orang kafir yang lain, Allah Muhammad orang kampung kita. Macam tu. Ya. Macam itu lah orang Muslim. Ustaz mana? Ustaz Hasan. Si Hasan tu aku kenal bapak dia. Dia lah bapak aku kenal. Aku kenal. Gitu
Lagi jelas sekali ya. Nabi Ibrahim, umat Nabi Ibrahim mati. Namrud, habis mati. Firaun mati, umat Nabi Musa mati. Habis. Umat Nabi Lut lagi serap, terbalik ke kampung. Sampai disebut apa? Laut mati juga. Ya, laut mati. Sebab itu umat Nabi Lut pada saat tersebut maksiat. Zinahnya lain, homoseksualnya lain. Kan nak keluar zaman sekarang ni macam-macam. LGBT. Buat apa LGBT? Tengok kalau Allah tak terbalik kan masak kau. Ya, rainbow lah, human right lah, apa right. Allah dah tentu yang kepada kita dah. Allah dah jadikan, Allah dah letakkan hukum. Ikut hukum Allah Ta'ala. Dia pelik sungguh lah. Biarlah tak apa. Laki-laki dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan. Tak terbiar. Tak maaf lah banyak maksudnya kalau terpaksa-paksa dia. Ini dilarang dalam agama Islam. Haram. Tapi orang tak takut. Yang pelik ada orang Islam yang sokong pun ada. Ya. Nak jadi macam umat Nabi Lut, Allah terbalikkan. Sila apa tak apa. Sila buat. Kita dah jelaskan haram perbuatannya begini. Dia cakap pula, no, human right. Human right. Itu bukan human right, itu human wrong. Sini aku right kau. Betul tak betul maksudnya? Tapi apa pasal umat Nabi Muhammad ini ada specialty? Umat lain buat dosa, terus Allah. Umat Nabi Muhammad dijelaskan setiap Nabi dan setiap Rasul itu ada 3 doa. Semua Nabi dah pakai 3 doa. Hanya Nabi Muhammad SAW dia dah pakai 2 lagi. Lagi 1 dia belum pakai. Sayyidina Jibril tanya kepada Nabi Muhammad SAW, ya, tu lagi 1 tu buat apa? Apa kata Nabi SAW? Untuk umat aku. Jadi kenapa boleh special umat Nabi Muhammad SAW? Sebab Nabi itu special. Nabi itu special. Jadi nak dapat keselamatan dari Allah, rahmat dari Allah, mesti melalui Nabi yang special. Ya Nabi salam. Nabi SAW membawa keselamatan, membawa rahmat, membawa kesejahteraan. Maka kalau dah tahu begitu, salah satu speciality Nabi SAW, kita kena baca. Apa dia? Baca tu Maulud. Jangan tak baca. Jangan tunggu bulan Rabiul Awal saja, tak mahu. Para alim ulama dalam tempoh 1 minggu tu mesti ada beberapa hari, kadang-kadang bukannya pada hari Khamis malam Jumaat pun. Hari ini dia baca Maulud, hari ini dia baca Allah, hari ini dia baca. Sebab apa? Itu kesejahteraan. Berselawat kepada Nabi SAW, kesejahteraan. Ini kita buat begini, perkara yang kita buat begini adalah apa? Balak tak turun pada jemaah sekalian. Penyakit tak ada. Kesusahan tak ada. Doa kita semuanya dimakbulkan oleh Allah Ta'ala. Nak hilang ini apa? Ini COVID. Sekarang apa nama? Dalam COVID apa nama? Omicron Ada lagi satu keluar nama kan? Apa lagi? Apa? Deltron nama kan? Ya. Megatron kan apa? Optimus Prime, apa lagi? Bumblebee itu apa? Tron sampai habis. Tron dia semua. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Nah hilang tu tron semua tu. Ini cara dia. Selesai pada ini cara dia. Kita orang yang beriman, ini cara dia. Ini cara dia. Ini yang boleh selamatkan kita pada masanya. Ya, selawat, istighfar, baca maulud, berdoa pada Allah Ta'ala, sujud pada Allah Ta'ala. Jadi kalau hari Jumaat ni, kalau awak datang masjid, imam pimpin sembahyang subuh, walaqalin, tadi imam baca Bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim, awak jangan alamak, jangan alamak. Ya,
Itulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Alhamdulillah hari ini kita dapat baca 3 potong hadis. Syukur alhamdulillah ya. Selalu kita dapat baca 1 saja. Ya. Alhamdulillah. Jadi insyaallah nanti minggu depan kita sambung lagi nanti insyaallah. Al-Fatihah. Allah ya'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an auladina wa 'an masyayikhina wa 'an mu'allimina wa 'an ahli al-huquq 'alaina wa 'an jami'il muslimin. وأن الله يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح وتوبة النصوح وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب عنا غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن وأن الله يرزقنا القبول والإقبال والفوز برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ومن يحتاجون الرواها والقراءة في هذا المسجد الكريم مسجد آل عبد الرزاق وتوفاهم الموت وأن الله الكريم يغفر لنا ولهم ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا في خير ولطف وعافية وعلى من نوى المتقدمين السابقين في هذا المسجد وعلى من نوى شيخنا ومربينا ومرشدنا سيد الوالد الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حميد وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.